Oke, okay, so masuk ke sesi ketiga hari ini, oke, okay, sesi yang terakhir. So sekarang kita akan masuk ke bab 13, oke. Okay? Sebab tadi yang bab 12 tu kita sempat habis awal. Oh, so kita terus masuk bab 13. Oke, okay, so jangan silap buku sekali lagi. Bab 13 adalah M1 dengan M2, oke. Okay? M3, M4 yang tadi punya, yang tadi bab 12. Oke, okay, so M3, M4, sekarang M1, M2. Jangan silap buku, oke. Okay? So, jom kita start. Okay, so apakah yang kita nak belajar dalam bab 13? Iaitu teorem Pythagoras. Okay, so Pythagoras adalah seorang ahli matematik. Okay, you boleh tengok di sini. Inilah dia Pythagoras. Okay, dia adalah nama okay, orang ini. Ahli matematik ini. Okay, nama dia Pythagoras. So apa yang kita nak belajar dalam bab 13 ini adalah direka. Okay, direka oleh Pythagoras. Jadi kita ambil nama dia, okay? So iaitu teorem Pythagoras. So apakah yang maksud yang kita selalu tengok teorem Pythagoras? Ini dia, okay? Pythagoras adalah untuk menolong kita, okay? Mencari sesuatu yang berkaitan dengan hypotenuse, okay? Hypotenuse, nah, cikgu panggil dia hypotenuse, okay? Hypotenuse. So apa itu hypotenuse? Dia gunakan contoh ini paling senang nak faham. Kita sering kali diberitahu tentang size screen monitor sebuah komputer, okay, ataupun TV, TV, okay, TV pun boleh kan? Kita beli TV kan selalunya dia 55 inch, 65 inch kan? Ataupun berapa inch lah, 60, 75 inch, okay, 43 inch kan? Jadi apakah yang dikatakan sebagai inch-inch itu. Okay, itulah panjang hypotenuse, okay, untuk screen dia. So contohnya, okay, pergi beli television dengan screen 55 inch. Okay, maksudnya you akan beli satu TV dengan panjang, okay, panjang daripada bucu ini ke bucu ini adalah 55 inch. Okay. So 55 inch itu diukur dari bucu ke bucu. Sebab kita punya screen monitor dengan kita punya screen television pastinya segi empat tepat kan. Ini confirm kan. So segi empat tepat, dia ada garisan ini. Okay, apakah nama untuk garisan ini? Sebelum ini kita panggil dia apa? Kita panggil dia penjuru. Masih ingat? Okay. Jadi kalau senang nak faham, hypotenuse sama dengan pepenjuru. Okay, sebelum ini kita panggil dia pepenjuru. So dalam bab ini kita bagi nama untuk dia hypotenuse. Okay, hypotenuse. Maksudnya kita ada satu segi empat tepat dari bucu ke bucu. So inilah hypotenuse. Okey, ataupun kita panggil dia pepenjuru. Okey, boleh faham? Jadi semasa kita beli TV ataupun beli screen komputer, okey, macam mana kita nak bagi tahu size apa yang you nak? Kita akan bagi tahu size untuk hypotenuse. Kita akan bagi tahu panjang hypotenuse. So you bagi tahu orang yang jual tu, saya nak beli TV 55 inch. Maksudnya dia tahulah, dia akan keluarkan TV dengan panjang pepenjuru 55 inch. Okay? Jadi 55 inch tu bukan panjang tepi, okay? Panjang ataupun lebar, bukan. Itu adalah panjang untuk hypotenuse, okay? Ataupun pepenjuru. Okay? Ataupun pepenjuru. Okay? Boleh, eh? Okay, jadi kita terus pergi ke contoh satu. Contoh satu. Okay, so wait. Okay, satu lagi nak cakap. Okay, so you tengok eh. Kalau kita ada hypotenuse ini, you nampak tak kita boleh membentuk segitiga bersudut tegak. Sini, cikgu guna ni. Okay, kita boleh buat segitiga bersudut tegak. Satu kat bawah, satu lagi kat atas. Okay, jadi kita boleh keluarkan segitiga itu. So ini adalah hypotenuse. Okay, hypotenuse. Jadi semasa dalam segitiga kita pun panggil dia hypotenuse. Okay, so you boleh nampak hypotenuse ini dia sangat special. Kenapa? Kenapa? Dia paling
panjang. Oke, antara tiga sisi ini, hypotenuse adalah sisi yang paling panjang. Oke, sisi yang paling panjang. Oke, so sekarang ini ada pertanyaannya. Oke, kita terus pergi contoh satu ya. Oke, contoh satu, bagi setiap berikut kena pasti hypotenuse. So yang gambar aja A. Oke, so ini segitiga, mana satu sisi yang paling panjang? Ya, you jangan tengok jawapan kan. Tengok siapa yang tipu diri sendiri ya. Oke, jawab. Oke. Mana satu sisi yang paling panjang? AC. Mana satu sisi yang paling panjang? Okay, respon lah. Respon, you boleh tulis di chat box. Okay, AC betul. AC paling panjang. Okay, betul? So, sini. Okay, soalan B. Okay, PQ, ada lagi tak? Selain daripada PQ, ada yang lain tak? Selain dari, okay, yes. So, selain daripada PQ, kita ada satu lagi iaitu PR, betul. Okay, so nampak kan? So, senang eh, hypotenuse adalah sisi yang paling panjang untuk satu segitiga tu. Okay, ataupun kalau dalam segi empat, okay, you boleh cakap adalah perpenjuru. Okay, kita terus masuk latih diri 13.1A. Okay, right, hypotenuse line. Right? Okay, A, soalan A. Siapa-siapa lah pun boleh bagi tahu eh. Okay, AC. Ya, betul. Okay, B. Nah, cepat respon. Cikgu tak nak nanti panjang. Okay, yes. Small letter B ya. Okay, small letter B, betul? Okay, C. Okay, TS. Ada satu lagi? Okay, so PQ ah, bukan PQ, RP, RP satu lagi. Oh, okay, Alia, Alia sudah, okay, Alia sudah jawab tadi. Okay, so Alia betul eh, so TS dengan PR, eh, dia mesti sisi yang paling panjang ah. Jadi tadi ada yang jawab PQ, berarti dia PQ bukan sisi yang paling panjang untuk segitiga ni. Okay, so nota pertama hari ini, nota pertama hari ini tulis about 13. Teorem Pythagoras. Okay, lepas itu terus salin contoh 1B. Itu saja. Contoh 1B. Okay, contoh 1B itu saja. Latihan tak payah buat sebab tadi you sudah jawab. Okay, yes. So we go to the next. Okay, apakah yang paling penting untuk teorem Pythagoras? Okay, cikgu buat di sini. Okay, teorem Pythagoras paling penting. Okay, paling penting untuk teorem Pythagoras adalah
okay, adalah hubungan ini. Okay. So kita ada satu segitiga. Okay, so cikgu labelkan sebagai ABC. Okay, so inilah yang paling penting. Okay, inilah yang paling penting. Okay, so daripada sini kita boleh main-main. Daripada sini ya, you boleh cakap apa? A kuasa 2 sama dengan C kuasa 2 tolak B kuasa 2. Kan? You boleh sendiri ubah-ubah tempat dia. B square sama B kuasa 2 sama dengan C kuasa 2 tolak A kuasa 2. Okay, ikut kehendak soalan. Kan? Sebab ini adalah satu formula mah. Okay, setelah you belajar satu formula, ini hilang itu hilang lah. So mungkin nanti dia bagi C, dia bagi B, suruh cari A. So you guna ini. Okay, nanti dia suruh dia bagi C, dia bagi A. Okay, dia suruh cari B. So you guna cara ini. Okay, boleh faham? So kita terus tengok contoh dua. Okay, contoh dua. Bagi yang setiap berikut, nyatakan hubungan. Okay, nyatakan hubungan. Jadi inilah dia. So PR paling panjang kan? So PR kuasa 2 akan sama dengan yang dua lagi sisi lah. Okay, RQ kuasa 2 tambah dengan PQ kuasa 2. Okay, so ini lain siapa paling panjang 2 tambah 0.1. Cikgu pilih. Okay, bagi tahu yang C sahaja. Buka mic dan cakap sebab dia ada kuasa 2. You susah nak tekan lah. R kuasa 2 sama dengan P kuasa 2 plus Q kuasa 2. Okay. Tambah. R kuasa 2 sama dengan P kuasa 2 tambah dengan Q kuasa 2. Yes, betul. Okay. So, ini pun cikgu cakap lah. So, kalau cikgu bagi tahu jawapan tu, you rasa tak betul, you tanya ataupun tak faham, you tanya. AC kuasa 2 akan sama dengan AB kuasa 2 tambah BC kuasa 2. Okay. Senang saja buat mini. Sekejap je kita boleh siap sebenarnya. Okay, LN kuasa 2 akan sama dengan LM kuasa 2 tambah dengan MN kuasa 2. Okay, last, Z kuasa 2 akan sama dengan Y kuasa 2 tambah dengan X kuasa 2. Okay, so latih diri tak payah buat. Okay, terus salin contoh 2 sebiji sebulat. Itu saja. Salin contoh 2 sebiji sebulat. Okay, so sekarang kita akan tengok contoh 3 yang melibatkan pemirahan. Okay, pengiraan. So, contoh 3. Bagi yang setiap berikut, cari benda yang hilang. Okay, so yang hilang ini adalah hypotenuse kan? So, terus X kuasa 2 sama dengan 12 kuasa 2 tambah 16 kuasa 2. Guna kalkulator 1/4 tambah dadadad. Okay, so ini X kuasa 2 kan? Dia suruh kita cari X kan? So, macam mana nak buang kuasa 2? Kita punca kuasa 2. Ini kita dah belajar kan? Punca kuasa 2. So, terus dapat 20. Okay, next. Tengok. Yang paling panjang 26. So 26 you letak depan lah. Hypotenuse kan? So sama dengan X kuasa 2 tambah 24 kuasa 2. Okay, so kita selesaikan. So you tengok 24 kuasa 2 ni bawa ke depan. So jadi tolak kan? Okay, so itulah yang cikgu cakap tadi. Setelah kita belajar satu formula, ini hilang, itu hilang. Okay, so teruskan. X so punca kuasa 2 10. Okay, so next salin contoh 3 sebiji sebulat. Okay, salin contoh 3 sebiji sebulat. Okay, kita masuk contoh 4. Okay, contoh 4 adalah penyelesaian masalah. Okay, tak ada apa-apa, sama je macam tadi. Cuma sekarang dalam satu soalan mungkin nampak 2 segitiga, 3 segitiga dan itu saja. Okay, so ini kita nak cari panjang PQ. Okay, kita nak cari panjang PQ. Sekejap. Okay, so panjang PQ, right? PQ di mana? PQ di sini. PQ di sini. So, untuk segitiga ini yang besar ni, PQ adalah hypotenuse kan? Okay, tetapi RP pun kita tak tahu leh. So, kita akan menggunakan segitiga yang kecil ini dulu. Nampak? Kecil ini. Yang segitiga kecil ini. Kita akan RP ini adalah hypotenuse untuk segitiga yang kecil ini. Betul tak? Saya ulang sekali lagi. RP adalah hypotenuse untuk segitiga yang kecil ini. Jadi kita akan guna segitiga yang kecil ini untuk cari RP dulu. Ni. Okey, PR. Okey, 3 kuasa 2 tambah kuasa 2. Dah.
Okay, so PR berapa? Okay, dia terus guna PR kuasa 2, 25. So kalau you nak cari PR, boleh je. So punca kuasa 2, 25, so sama dengan 5. So sini 5. Okay, setelah you tahu ini 5, ini 12, boleh kan cari PQ kan? So PQ kuasa 2, PR kuasa 2, tambah RQ kuasa 2 dan sebagainya. So last you dapat PQ sama dengan 13. Itu saja. Dalam bab ini, ada satu saja formula, okay, iaitu yang cikgu tulis tadi. C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Satu formula saja. So, formula itu kita namakan sebagai teorem Pythagoras. Okay, baik. B. So, sama juga kita nak cari PQ kan? So, you tengok segitiga besar ni. PQ tak tahu, QS tak tahu. Biarkan dulu. So, kita ambil yang segitiga yang kecil ni dulu. Cari SQ. So, untuk segitiga kecil ni, SQ adalah hypotenuse. Okay, Okay, so kalau you nak teruskan QS, boleh je. You dapatkan 10. Boleh. Okay, ini 10. So, ini 10, ini 15. Kita nak cari PQ. So, ini hypotenuse adalah 15. Okay, so cikgu tulis di sini. So, 15 kuasa 2 sama dengan 10 kuasa 2 tambah PQ kuasa 2. Okay, macam ni. Okay, sebab ini dia sudah pusingkan. So you tak nak, you boleh je follow yang cikgu punya sini. So 15 kuasa 2 tolak 10 kuasa 2 sama dengan PQ kuasa 2. Okay, so teruskan. Okay, PQ berapa? Macam tu. So sama juga. Contoh 4, salin sebiji sebulat. Okay. Contoh 4, salin sebiji sebulat. Semua semua termasuk gambar raja. Okay, so setakat ini ada apa-apa nak tanya? Okay, kalau tak ada, cikgu akan bagi latihan. Okay, dan kita akan habis. Okay, untuk hari ini. Okay, tak ada yang tulis apa-apa eh? Okay, so cikgu akan bagi soalan, latihan. Okay, so latihan ini kita akan bincang di sekolah lah. Okay, latih diri 13.1 sih buat B sahaja. Okay, B sahaja. Okay, lepas itu nombor 2 buat B dengan C. B dengan C. Okay, itu saja untuk hari ini. Yang seterusnya, selesaikan masalah itu kita buat di sekolah lah. Okay, dibuat di sekolah dengan akas tu sekali. Okay, boleh? So, ada beberapa soalan sebelum cikgu habiskan? 1, 2, 3, 4,